prinsip ini. Prinsip semasa saya menjadi mufti dahulu, saya telah sebut tentang larangan syarak untuk mana-mana orang mengintip soal peribadi orang lain, mengintip maksiat peribadi. Dia ada beza antara maksiat peribadi dan jenayah yang membabitkan kezaliman kepada orang lain. Maksiat peribadi ialah dosa-dosa yang membabitkan individu dan Allah Subhanahu wa taala. Seperti zina, minum arak. Yang mana perkara-perkara ini asalnya agama menyuruh kita tutup. Man satara musliman satarahu Allahu yaumal qiyamah. Sesiapa yang tutup aib orang muslim, Allah tutup aib dia pada hari kiamat. Satu jenis lagi ialah maksiat yang membabitkan jenayah kepada orang lain. Seperti perompak, pencuri, perogol, meliwat orang secara paksa, pembunuh. Hal-hal yang seperti ini membabitkan dosa yang ada kaitan dengan hamba Allah yang lain secara zalim. Rasuah, curi harta negara. Jika benar, ada bukti, hal ini mesti diingatkan kepada orang lain supaya orang lain tidak ditimpa musibah. Sebab itu maka Islam mengenakan syarat yang ketat untuk pensaksian dalam kes zina, iaitu arba' syuhada, empat orang saksi. Siapa yang tak mampu datangkan empat orang saksi, fajlidu samanina jaldah, maka sebat dia 80 rotan. Mungkin orang yang bagi tahu itu tiga orang. Tiga-tiga orang itu lebay, orang masjid, orang dianggap baik. Gagal mendatangkan empat, tiga ni akan dipukul sebanyak 80 rotan. Semua operasi ini yang cuba mencari maksiat peribadi adalah salah. Prinsip ini kita tegaskan dulu. Walaupun sebahagian di kalangan parti pembangkang itu sendirilah yang menolak dan menyatakan tak betul, tak boleh intip orang. Mereka yang kata, dan kita tegaskan jangan, kerana ini prinsip. Kata Al-Imam Al-Ghazali, an yakuna al-munkar zahiran, hendaklah munkar itu zahir, kata Al-Ghazali. Hendaklah munkar yang zahir. Jika seseorang telah masuk ke dalam biliknya, mengunci pintu rumahnya, maka tidak boleh untuk Al-Hizbah untuk pergi mengintipnya. Kerana itu maksiat peribadi. Al-Ghazali berdalil kepada kes bagaimana Umar bin Khattab radhiyallahu an yang masuk melalui pintu untuk mencari orang yang minum arak pada zamannya. Dan lelaki yang minum arak itu telah menyatakan bahawasanya, wahai Umar, aku salah pada Allah satu, engkau salah tiga. Salah aku minum arak, tetapi kesalahanmu yang pertama, Allah Subhanahu wa taala menyatakan suruh orang masuk ke dalam rumah melalui pintu. Wadkhulul buyuta min abwabiha, masuklah ke dalam rumah daripada pintu-pintunya. Kau masuk melalui bumbung. Pasal nak tengok kesalahan aku. Allah menyatakan, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Jangan kamu masuk ke dalam rumah yang bukan rumah kamu
sehingga kamu meminta izin dan memberi salam kepada orang dalam tuan rumah itu. Kau tak minta izin dan tak beri salam. Ketiga, Allah menyatakan wala tajassasu, jangan kamu mengintip dan kau telah mengintip. Aku satu, kau tiga. Umar balik. Sebab itu kalau tanya saya, adakah keperluan untuk buat Suruhanjaya bagi kes maksiat peribadi? Tak ada keperluan. Tak ada keperluan. Bahkan kalau boleh nak tutup, kita tutup. Tapi adakah keperluan buat Suruhanjaya nak cek wang negara hilang 50 bilion? Ada keperluan. Itu membabitkan kezaliman pada orang. Dr. Yusuf Al-Qaradawi sebut hal yang sama tentang amar ma'ruf nahi munkar. Maka tidak halal, kata dia, untuk sesiapa mengintip maksiat orang lain dengan dipasangkan kamera atau video untuk mengambil gambar dia sebagai bukti kepada maksiat. Sebab pribadi. Kalau boleh kita tutup. Prinsip ini kita tegaskan supaya diamalkan. Orang kata habis itu orang boleh merompak lah. Kita dah beritahu. Rompak maksiat jenayah. Ini kita bercakap dalam maksiat pribadi. Aib pribadi. Dan kita tidak setuju pada prinsip Islam menuduh benda-benda pribadi yang mana tak tahu pasti itu pun tidak. Seperti menuduh orang zina. Tak boleh dalam kes Datuk Seri Anwar Ibrahim ini, dan tidak boleh juga dalam kes menuduh Perdana Menteri ada hubungan seks dengan Atan Tuya, juga tidak boleh di segi syarak. Jangan sebelah pihak, kedua-duanya tak boleh. Tidak boleh menuduh mana menteri ada hubungan seks dengan apa, pembantu dia ke apa, dengan awak tidak ada dalil. Ini semua membabitkan hak syarak yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan kamu jadikan kebencian kamu pada satu kaum menyebabkan kamu tidak adil. Adillah, kerana itu lebih dekat pada takwa. Maka kita tentang ni politik tidak bermoral yang seperti ini. Politik lawan selak kain. Politik suka untuk mencari aib pribadi. Seorang pemimpin tidak menjadi hebat hanya kerana dia boleh ceritakan keburukan pribadi pemimpin atau musuh politiknya. Awak hebat jika awak dapat membentangkan pemikiran awak, idea awak dalam pentadbiran politik, apa yang awak nak kendalikan, apa yang awak boleh sumbang, awak boleh contribute untuk buat untuk negara ini. Pamerkan kejujuran pribadi awak. Itu yang kita nak tahu. Jika orang lain buruk, bukan bererti awak mesti baik. Tapi jika awak berwibawa, ada pandangan yang bagus, maka awak boleh tawarkan servis awak untuk dinilai oleh rakyat. Ini penting. Dan kita mesti suruh hentikan semua pihak, kerajaan dan pembangkang, daripada meneruskan politik yang seperti ini. Tak ada kerja, cari masalah aib pribadi orang. Kalau dah macam seorang menteri kata tak ada salah pun, tayang pun, tiap-tiap minggu kita boleh tayang. Macam mana dia kata tak ada salah, tayang gambar porno di depan khalayak ramai. Dia jaga pula bahagian undang-undang. Apa menteri macam ni? Saya menariknya, seorang MP, Member of Parliament, dia menyatakan bahawasanya dia melihat tayangan itu di Ampang, di Flamingo. Hotel tu dekat saja dengan tempat yang diorang JSP sebu saya bagi ceramah tanpa tauliah tu. Tu saya kata, tengok porno tanpa tauliah tak apa pula, ceramah tanpa tauliah tak boleh pula.
apa punya teruk. Mereka kena hentikan segera perkara ini. Kembali kepada landasan politik yang betul, iaitu politik idea, pemikiran, cadangan awak. Bagi kesamaan, bagi media, kita bukan mesti sokong sesiapa. Tetapi kita tak boleh dihina intelektual kita. Ramai orang belajar masuk universiti, dah tahu membaca dan menulis, tahu membaca buku dan tahu menilai. Takkan tak boleh bagi semua pihak duduk dalam TV bercakap. Ah, awak cakap sejam, dia cakap sejam, saya rakyat, saya nak nilai siapa yang cerdik, siapa yang tak cerdik. Saya pangkah siapa yang saya setuju. Ini awak cakap 24 jam, macam mana orang nak tahu? Amerika amalkan politik demokrasi, dia bagi peluang. Saya bukan sokong mana-mana, bagilah. Bagi dia ni cakap, okey, lepas tu kita boleh balik fikirlah. Awak bentang apa yang awak nak, dia bentang apa yang dia nak. Kita balik fikirlah yang mana. Dan kawan yang dikena dedah tu pun dia kena ingat, dia pun jangan nak buat benda yang sama lagi. Stop. Nak berpolitik, cerita apa idea awak? Apa? Apa cerita budak-budak kecil nak baca soal khabar je? No, kita nak cerita. Kawan ini, kawan ini. Lama-lama benda ni jadi negara teruk. Yang merosakkan jangka masa panjang sesebuah negara. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita daripada perkara seperti ini.